Assalamualaikum. Ni transformer. Ni saya dah siap tandakan, senang nak tahulah. Ni yang 3 pin bawah ni 240 AC. Ini output. Output ni transformer ni saya ambil daripada power board mesin basuh LG. Output ni biasa 15 volt kalau LG punya. Kalau nak test ohm dia, yang ni kita boleh test ohm. Dia ada bunyi buzzer, tapi yang ni tak bunyi buzzer. AC punya tak ada buzzer, dia tak bunyi. Kalau yang ni dia boleh bunyi buzzer pasal dia dawai dia kasar. Yang AC punya dawai dia halus, memang test buzzer pun tak bunyi. Cuma kita boleh test ohm je. Tengok kalau belah input dia, belah 240 dia akan naik 147 k ohm. Tapi kalau belah output dia, siap ada bunyi lagi buzzer. Sebelah situ dia ada buzzer, tapi sebelah sini tak ada buzzer. Nampak? Yang tengah ni tak ada benda fungsi, saja je. Nak test current dia pula, nak test direct AC. Ni saya dah siapkan ni, AC live neutral. Mana-mana pun tak apa, terbalik pun tak apa. Kepit sini. Sini satu. Kepit sini satu. Okey, ni AC eh. Kita buka switch eh. Kita test tengok ada tak AC. Ni AC. Ni AC. Sekarang kita test output dia. Output dia 15 volt eh. 15 volt ni AC sebab dia belum masuk diod lagi. Apabila masuk diod, 4 biji diod bridge tu baru dia jadi DC. Kalau dalam keadaan macam ni 15 volt AC. Tetap AC. Tapi apabila dia dah masukkan ke diod bridge yang 4 biji tu, dia akan jadi DC. Macam tu je test dia nya. Okey. Tu saja. Terima kasih.